Kerajaan Terengganu akan menaikkan kadar bantuan tahunan kepada lebih 5,500 nelayan di seluruh negeri ini daripada RM100 kepada RM200. Menteri Besar Datuk Seri Ahmad Sayyid berkata agihan yang melibatkan peruntukan kira-kira 1.1 juta itu terlaksana sekiranya Barisan Nasional BN diberi mandat mentadbir negeri ini selepas pilihan raya umum PRU ke-13. Agenda kita belum selesai. Saya nak tengok bila pilihan raya kedatang. Barisan Nasional menang dengan cemerlang dan banyak lagi apa yang nak kita lakukan. Yang saya sebut tadi, insya-Allah BM dan cemerlang dengan sokongan tuan-tuan dan puan-puan, pada pilihan kedatang tahun depan kita temu, kita akan naikkan daripada RM100 ke RM200 sumbangan. Beliau menyatakan demikian ketika berucap pada majlis perjumpaan bersama nelayan di Dewan Besar Wisma Darul Iman semalam yang turut dihadiri Pengerusi Jawatankuasa Pertanian dan Industri Asas Tani Negeri Yang Berhormat Asyari Idris. Pada siri majlis kali keempat itu, lebih 1,000 nelayan dari seluruh negeri menerima bantuan bernilai RM100 seorang yang disampaikan Datuk Seri Ahmad Said. Kata beliau, golongan nelayan dinasihatkan tidak terpedaya dengan janji-janji manis pihak pembangkang yang lebih banyak bercakap dan berceramah untuk memburukkan pihak kerajaan.